English eh? Anda tahu tak apa itu PIDM? Oh, tahu. PIDM memberi perlindungan kepada pelaburan sarana Malaysia. Apa? Deposit yang tadi? Pelaburan. Tapi kalau insurance tahu tak? Kalau insurance tu di insurance kan? Oh, tidak. Okey, terima kasih. Sama. What do I say? I don't know what PIDM is. Tahu tak apa itu PIDM? Tahu. PIDM. Boleh explain tak? Tahu tiba tak tahu balik. Tahu tak PIDM tu apa? PIDM. PIDM yang saya tahu dia tentang pelaburan ataupun something insurance tu lah. Sebab nama PIDM tu memang common lah biasa dengar. Tahu tak PIDM tu pasal apa? PIDM pasal apa? Macam saya cakap tadi, saya tak tahu lah. Cuma saya tahu dia pasal pelaburan yang kita boleh masuk. Dia macam proses yang kita simpan duit, kita labur, kita dapat duit. Terima kasih. Sama.
Thank you.